الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلم والتعليم والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم إني أسألك إنما لدني وَمَشْرَبَ صافي هاني يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امن ربي يسير ولا تُعَسِّرْ وَتَمِّنْ بالخير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهي انت مقصودي ورضاك مطلوبي اعطني محبتك ومعرفتك Allahumma bihaqqi sayidina wa maulana Muhammad. Katanya pengarah rahimahullahu taala sehinggalah berkata dia sekak mana ni? Hmm. Dan sewajarnya bagi si suami Menyebut-nyebut dan mengingatkan isterinya dengan khabar yakni hadis yang sahih Sekarang kita duduk kecek lagu mana seorang lelaki nak menegur isteri dia Nabi sebut dah perempuan ini lemuh dia Sama ada dari sudut jasmani dia itu lemuh Kedua dari sudut rohani dia, dari sudut agama dia juga lemuh kurang dari sudut akal, kurang dari sudut agama. Dalil perempuan kurang akal kalau nak jadi saksi dua orang perempuan. Kalau lelaki cukup seorang tak apa dah. Tu menunjukkan akal dia kurang. Kalau kurang agama pula tak tiap-tiap, semua sepanjang masa orang perempuan itu boleh buat ibadat, ada waktu-waktu dia terpaksa meninggalkan ibadat. Nah, eh, tain kota, tain period dia. Mana kalau lelaki tak ada dua tu. Ha, menunjukkan kelebihan lelaki dari sudut akal dan dari sudut agama. Sebab itulah dari sudut perceraian, tolak cerai ini Allah Taala beri kuasa cerai kepada lelaki kerana lelaki lebih jauh pertimbangnya akal dia. Berbeza dengan perempuan. Kerana perempuan menimba satu perkara bukan dengan akal tetapi dengan perasaan. Maka kalau ikut perasaan ni macam-macam lah. Kalau ikut perasaan ni macam-macam. Nah, kalau ikut akal insya-Allah penilaian itu betul. Dia kata dan sewajarnya bagi si suami menyebut nyebut dan mengingatkan isterinya dengan khabar hadis yang sahih yaitu hadis gapo dia iza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa'abada an tajia fa batara dabana la'anat hal malaikatu hatta tusbihah rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim maksudnya Apabila seorang lelaki mengajak isterinya ke hamparannya yakni tempat tidur. Seorang lelaki ajak isteri dia tidur. Tidur saja kau temeh hatu dok, bukan temeh takut ke hatu kau apa dia. Ajak untuk setubuh sini maksud dia. Ni kiasa biasa orang setubuhnya di tempat tidur. Ada orang setubuh dapur. Ha? tepi tangga ikut dia lah tetapi standardnya nya oh di tempat tidur maka apabila suami mengajak isteri itu tidur bukan tidur saja-saja eh tak serupa dengan kita tidur seorang eh orang nikah ini, dia orang menikah ni tak tidur saja dia tak tidur sebenarnya wak lolok ya kata eh, tidur ini kiasa sahaja eh Lapo bila lagu tu maka ia enggak datang isteri dia ada alasan tak sembari ikutlah nak makan nasi ko, nak tengok cerita piramli ko, nak gapo dia ko, ha, tak si. Maka lagu mana? Maka suaminya tidur dalam keadaan maruh. Tidur dalam keadaan maruh. Tak boleh apa dia nak? No? Mecok, yo. Eh, tak boleh go tu macok yo, tak yakak lah, tak yakak ajok lah ni. Oh. Maruhlah yo tidur sore lagu tu. Pas gapo dia? Marah suami laku tu saja. Nascaya para malaikat akan melaknatnya perempuan hingga sampai waktu subuh. Hingga siapa? Waktu subuh. Jadi apabila seorang perempuan derhaka kepada suami, jangan ingat suami saja marah. Makhluk Allah Taala dipanggil malaikat juga marah kepada perempuan yang derhaka kepada suami. Kerana apa? Kerana suami dia dah beri dia makan. Beri tempat tinggal. Semua suami dia cara saja. Suruh isteri dia cara dari sudut tempat tidur pun malah juga. Nah. Lah ni isteri zaman moden lah ni duk main internet. Duduk TikTok, duduk selfie, duduk tengok benda lain. Tok laki dia sengih tunggu, tak cakap cuik wak tak faham eh, cuit kau tu hmm, gapo dia ni mai cuit-cuit neh. Check up tok laki ayat kata ambon no. Ha. Malu lah lagu tu. Mako cuit-cuit buat lolok tok pahal pulak. Cek tu check up panggil. Marilah, mari wak gapo dia gak nanti gak nama ha. Ah. Mako marahlah suami. Tidur dalam keadaan tak tok lepas hajak dia. Mako tok lepas hajak marah. Mako lagu mana? Malaikat lah nak Apabila manusia dilaknat oleh malaikat, lama tak lama hidup jadi celaka. Eh, hidup tak jadi tentera, tak jadi bahagia kerana makhluk tu hai tak tawak maksiat duduk laknat ke dia. Makhluk tu hai tak tawak maksiat duduk laknat ke dia. Eh, ha. jadi katanya pengarah kata selalu sebut hadis ni kepada orang Cina. Bukan nak menakut-nakut ke perempuan. Dok, kita bukan nak menakut-nakut ke dia kita nak memperingati dia. Takut-takut dia termasuk daripada golongnya yang malaikat lah anak kepada dia. Saya lah kita, bini kita, hok comel-comel, hok kita saya. Tiba-tiba kita tak marah dah. Malaikat duduk anak beruk, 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 beruk. Eh. Ada pun jika sekira-kiranya benar-benar berlaku penderhaka. Eh. Saat tak berlaku lagi. Tanda-tanda baru. Neh Nampak macam nak derhaka. Maka tak derhaka lagi, tak derhaka lagi. Maka sunat kita royak hadis-hadis mengenai akibat perempuan derhaka kepada suami. Tapi apabila benar-benar berlaku penderhaka eh seperti ia meneguh suaminya daripada mengambil kesukaan pada dirinya. Suami dia pegang dia dia tarik tangan. Suami nak peluk dia dia sepak tok laki dia. Suami dia nak uh, nak cium dia pain apa. Mau taligak kau tu. Nampak? Maknanya tak wui. Suami setuh tubuh dia. Sedekah seluruh tubuh dia milik suami. Neh, jangan duk tepih lah. Suami pegang, dia tipah pala suami dia. Ha oh, tak boleh lah. Eh, ha. Ah. Maka deraka, tu deraka selah tu. Zahir dah tu. Bukan kata masih-masih, bukan tutup pintu dah tu. Oh ni betul-betul tak sih benar suami ambil kesukaan eh, daripada tubuh dia. Seperti ia keluar daripada rumah tanpa keuzuran syar'i. Antara deraka lagi keluar rumah dengan tidak ada uzur. Suami tak tahu pakat tubik. Suami ada pun pakat tubik. Neh, suami dia tanya awak nak gimana? Tak suruh tanyalah kerja eh, saya tu. Saya ada kerja. Eh. Neh, abang tak suruh tahulah abang tak tahu gapo ni. Saya ni orang aktif perpersatuan. eh. Aktif jadi kau ni ketua pemuda, ketua pemudi. Go blackout, dia gomoh belakang dia biasa sekali. Maka aktif dia. Keluar rumah. Suami dia tak rela. Maka apa hukum dia. Maka ni dipanggil usus derhaka. Tempat tidur. Tanda orang oh ni derhaka betul ni. Eh. Tak benar sentuh tubuh dia. Menghala suami dia ambil kenikmatan daripada tubuh dia. Kedua, Keluar daripada rumah suami dia, tempat dia duduk, tanpa izin. Kalau ni kita tengok perempuan, biasa ya keluar rumah. Tak minta izin pun rasa tak berdosa, rasa biasa ya. Biarlah suami dia sepambok pun. Suami dia tukar rumah, kau berapa dia. Tok bini dia kaya, setara mana wajib kena minta izin. Daripada suami dia. Nih, tak suriat kata suami saya tak uti apa. Suami saya orang kampung, dia tak faham saya orang apa berdosa hukum dia isteri lagu tu. Kerana isteri wajib duduk dalam rumah, haram keluar daripada rumah kecuali daripada izin suami. Kalau suami tak izin jangan panda-panda keluar rumah. Tu kalau kita nak jadi bini orang. Kalau kita nak jadi perempuan gelenya ikut kitalah. Orang latar panggil tino garik. Tino garik. Waktu garik tu selalu buat dia. Neh, bahasa jenis betina garik lagu tu. ah ha, tak apalah tapi kalau nak jadi perempuan solehah duduk dalam rumah. Biarlah kita rasa puasnya duduk dalam rumah. Ha, nak jadi solehah ke? Kalau nak jadi tolehah tak ada masalah. Tolehah ni lawa dia solehah. Toleh ni tak comel maknanya. Perempuan yang tak comel. Keluar daripada rumah tanpa uzur syar'i. Hak ni nusyuh. Hari tu kalau dia tu tak wajib we makan, tak wajib we minum, tak wajib we pakai. Nah. Tetapi tiada berulai-ulai penderhaka eh dia, baru kali pertama buat. Kali pertama belajar dah kata keluar tanpa izin suami, keluar rumah. Ataupun tak benar tubuh dia disentuh oleh suami dia. Pegang tangan dia tak tangan suami dia. Nyo sepak atas tekuk tu laki dia. Nah. Oh. Maka si suami hendaklah mengajarnya seperti berpindah daripada tempat tidurnya. Maka lagu mana pelajarannya ajar, syarung ajar, Al-Quran ajar. Apabila jelah dah derhaka isteri itu, maka jangan tidur sekali dengan dia. Perempuan apabila tak tidur sekali, sudah lalu gelisah dia lalu. Supa cacing kena kepanasan. Cacing kena matahari, geliak selalu dia. Nih. Oh, tak tahu apa, tak selesa. Biasa tidur, setuh, lari. Kalau boleh tidur luar. Tengok cerita piramli. Tidur depan TV yang kita. Eh, biar dia nak tidur dalam bilik. Kali yang mari kat TV, kita pula tidur dalam bilik. Ngamuk. Ha. Jangan tidur sekali. Perempuan, dia ni makhluk yang cepat ikut perasaan. Maka kalau kita buat lagu tu perempuan akan okay, terasa sangat pelajaran bagi dia. Tak payah pukul lagi, tak perlu pukul lagi. Semata-mata kita jauh diri daripada dia, jauh ke daripada tempat tidur. Ulama kata kena kecek ke dok? Kecek kena kecek. Kecek dengan dia tapi tak tidur lagi semacam. Ah ha, gelisahlah dia. Neh, tak makan obat dia panggil. Orang okay, kalau tak makan obat, Dua hari sekali kau makan obat. Tak makan. Dia mengamuk selalu. Eh? Ha. Tidur dalam jalan jangka masa yang sederhana. Dan jangan dipukul ke dia. Ini oh, pendapat Imam Rafi'i tak silap. Ambo kata tak boleh pukul lagi. Pertama nasihat dia. Kalau ada tanda-tanda derhaka, tanda-tanda baru. Oh nasihat dia. Kalau betul-betul derhaka, yakni Menghala tubuh daripada disentuh oleh suami ataupun keluar rumah hak oh, ni betul-betul dah derhaka maka uh, duduk lain tidur lain nah eh, katanya Imam Rafi'i tak boleh pukul lagi tak boleh pukul lagi tetapi kata Imam Nawawi dipukul ke dia tinggal duduk tempat uh, tidur berbeza berasingan patuh Pukul dia. Pukul aku mana? Bahan ngacok. Tak boleh. Bini orang kita ni manusia juga. Supa kita. Sebagaimana Allah Ta'ala mulia ke manusia. Kita kena mulia ke dia. Jangan hina dia. Sekalipun dia bersalah. Ya. Manusia ni hebat atau hebat. Kalau dia salah kau setara mana? Kena hormat dia. Atas nama dia tu manusia. Tak boleh kita buat nyanyi aku manusia supo dengan nyanyo kepada makhluk lain. Bah lagu mana? Ulama kata cari kain. Ikat sikit, ikat di bucu kain, ah ha, biar glemu sikit pukul dia. Pop. Pukul pula tepat yang tidak bahaya. Tepat hok banyak daging. Pukul punggung ko, neh, tepat banyak daging. Tapak kaki ko, tepat hok tak menyebabkan luka. Tak menyebabkan patah. Jangan ejek dia, haram berdosa ejek dia. Haram bahan dengan pedai samurai. Katana tu, bahan top atas tekuk. Selok kawai tu. Maka hukum dia haram. Pukul dengan rote, dia. Sehingga menyebabkan ke luka. Tak boleh hari, hukum dia. Sebab kita pukul ni bukan kerana nak menyakiti tubuh dia. Kita pukul ni nak wui pelajaran. Beza kita pukul kerana nak menyakiti tubuh dengan kita pukul kerana nak we pelajaran maka pukul ini adalah isyarat sahaja perempuan kalau tak tidur sekali pun dia rasa seolah-olah dipukul dah tubuh dia apatah lagi kalau kita cubit kalau kita pukul perempuan kalau tak biasa kena pukul kita cubit gitu tu tak jerit dah jerit kawan tu selok dah eh padahal tak sakit pun wah jerit dia kata abang tak biasa pukul saya tiba-tiba abang pukul saya Oh dia rasa besarnya kesalahan dia. Nih. Ha. Artinya harus bagi suami, harus dah. Yakni kalau buat lagu tu tidak berdosa. Harus bagi suami memukulnya dengan syarat, ya ada syarat dia. Nak pukul-pukul isteri pun kena ada syarat. Iaitu apa? Mengetahui bahawa pukulan itu memberi faedah kepadanya kepada perempuan. Nama memberi faedah pukulan tu memberi faedah kepada perempuan. Kalau lah pukulan tu tak beri faedah, kita pukul pun bini kata-kata pukul be, tak sakit langsung pun. Pukul bini dia black belt karate. Nama tali pinggang kita, lapai dan. Nama ah ha, lapai calik tu. Oh sekali tumbuk pitu gelar pitu. Maka kita pun pukul lagu ni. Dia pakat suka. Pukul kali ni? Pukul kali ni? sepuk. Ya suka ka ka, ka suka lagu tu. Maka pukul kita tak memberi faedah, tak beri pelajaran. Ada perempuan koyak hati kerah. Wak tak dengar. Pukul pukul weh. Tak sakit langsung pun. Maka kalau pukul tu kita nampak macam tak memberi kesan. Kalau pukul tu tak memberi kesan, maka tak boleh pukul. Tak ada manfaat pukul tu membawa kepada menyeksa benda dengan tak ada faedah dan tiada harus dipukul atas mukanya tapak nak marah pergi tapak ataupun menumbuk dap dap pakai spek mata hitam kau itu pula pula pakai spek mata hitam lukis sikit jadi spek mata hitam harai hukum dia sekali pun syarat benar pukul dia bukan cara lagu ni pukul sebab pukul lagu ni bukan nak bagi pelajaran eh? pukul ni nak lepas nafsu nak marah kita maka harai harai hukum dia kalau nak pukul, pukul bagi pelajaran. Lagu mana cara bentuk pukul memberi pelajaran? Ulama ya, royak dah pukul dengan kain, pukul dengan gapo dia, nah, tempat-tempat yang tidak mencederakan dia. Hmm. Atau sehingga berdarah haram berlaku. Pukul kawasan muka. Ikut pukul lagu mana tapak ko, menumbuk kawasan muka. Sebab apa kawasan muka ni? Kerana tempat paling mulia manusia muka dia. Kalau kita tapak, maka betul-betul menghina dia kalau kita tepuk atas bahu tak apa lagi kita duk atas bahu tak apa lagi tapi di muka ni kawasan paling mulia manusia kalau kena pukul dia Allah tepat paling mulia mutapa boleh kata ah benda paling besar sekali nah dan jangan pukul sehingga berdarah kalau berdarah pun oh haram nyo siapa tu bibi darah kau tu haram atau pecah kulit dia. Pecah-pecah kulit. Yang pukul lagi mana. Tahu dengan streko. Kau pegang apa dia. Ambil peti sejuk katak atas kepala. Tembuh peti sejuk. Ah, Berdarah habis, Haram pun dia. Tetapi jika dia menyedari. Dia lelaki ataupun suami menyedari. Bahawa pukulan itu tidak memberi peredah. Kepadanya kepada suami isteri. Maka pukulan itu menjadi haram. Pula kerana menyeksa orang tanpa faedah. Kalau kita tahu isteri kita ni bahasa kerah pedah. Eh, tak dengar kata. Kalau kita pukul pun dia tak dengar kata juga. Maka tak payah pukul lah. Kerana pukul tu untuk pelajaran kepada dia. Kalau kita tahu dah dia tak boleh ambil pelajaran daripada pukul itu. Tak usah pukul lah. Sebab kita syarat benar kita pukul. Bukan nak melepaskan maruh kita. Nafsu kita bukan. Kita pukul nak ajar dia saja kalau dia rasa tak diberi pelajar. Eh? Rasa pukul buat lagu mana pun tak ada apa. Maka tak perlu pukul buat benda sia-sia pula. Dan tiada haruh pemukul perempuan yang merdeka itu sup, sampai 40 pukul. Nyopiak bini dia lebih daripada 40. Harap hukum dia kerana apa? Kerana hukum umat hudud paling rendah bagi orang merdeka 40 kali rata. Maka kita kalau nak hukum manusia, jangan lebih daripada hukum umat Tuhan buat kepada makhluk dia. Tuhan 40 kali, jangan kita nak marah lebih pada Tuhan pula. Nak marah sangat, 39 boleh lagi. 40 tak boleh. Sama dengan hukum umat hudud. Mana-mana hukum umat. Tak boleh lebih daripada 40 kali rata. Eh, ha. kalau hukum yang hudud lain cerita. Dan yang lainnya lain daripada hak perempuan merdeka jangan lebih hingga 20 pukulan. Sebab hamba yang hamba maka hukum yang hudud dia 20 paling rendah sekali. Eh, ha. jangan siapa perikat supaya hukum yang hudud. Inilah seksual yang perlu dikenalkan ke atas perempuan. Seksual dia sebut. Oh, ah, hukumnya lah. Seksual nampak macam kena sekso pula. Hukumnya yang dikenalkan ke atas perempuan yang menderhakai suaminya di dunia ini. Di dunia ini nipis ya. Sebenarnya hukumnya dan seksual yang paling berat adalah di akhirat. Di dalam neraka jauh lebih lagi bagi isteri yang derhaka. Derhaka ni antara maksiat yang perempuan buat paling banyak. Perempuan ni masuk neraka banyak kerana apa? Kerana dia zina. Ada juga. Kerana dia mencuri. Ada juga. Tetapi paling banyak hukumnya perempuan adalah derhaka kepada suami. Kadang-kadang kita tengok solehah dah, semaya bagus dah, alhamdulillah, sedekah bagus dah, tapi derhaka kepada suami. Nabi kata pada malam Israq dan Merah aku tengok banyak perempuan duduk dalam neraka. Katanya Sayyidina Fatimah, "Bapa wahai ayah ndaku, maka dia sebut antaranya adalah derhaka kepada suami. Neh. Ha. Lepas ni dia akan sebut sesetengah yang Allah Taala sebut kepada perempuan yang derhaka kepada suami. Bapa Al-Quran ataupun hadis tak sebut suami derhaka kepada isteri. Pasal dak dari hadis dari hadis sebut kebanyakan cerita kalau buat suami isteri, isteri deraka semacam. Sebab apa suami deraka tak disebut? Kerana suami isteri dia ada hak dengan suami. Kalau suami dia dengan Tuhan. Kalau dia deraka, dosa dia lah. Kalau isteri dia ada hak dengan suami. Suami ada hak, maka hak ni hak payah sikit. Dan payah kita kalau suami, oh dia dengan dia tak semayan, dia tak cara ha dia dengan Tuhan. manakala isteri pula dia ada hak dengan suami ha dah dan hak ni lah paling payah bagi suami no, eh isteri nak no buat isteri ni kalau kita suruh ya boleh suruh baca Quran boleh suruh selawat boleh suruh sedekah boleh suruh taat ah ha, sudah mikir selalu dia Taat 50% boleh, 100% sangat payah. sebab itulah kalau perempuan solehah ni jika dia taat kepada suami. Siapa dia boleh taat kepada suami dia? Ibadat lain hanya tambah saja, tentu dah dapat syurga tu. <tuh> Nabi kata mana-mana isteri yang apabila meninggal ia suami dia redha kepada dia maka isteri itu boleh masuk syurga mana-mana pintu dia nak pilih mana. dia kurang semaya zikir pun malas, semaya sunat pun malas dekoh pun malas tetapi dia sangat taat kepada suami dia cukup dah untuk dia dapat syurga Allah Ta'ala syurga mana? dia nak pilih mana? orang jatuh? orang jatuh banyak kerja kalau dia baik dengan suami isteri dia belum tentu lagi belum tentu lagi dia sebab apa? Dia ada kerja lagi luar dengan masyarakat, dengan go ni. Ha, maka suami ni banyak kerja lagi. Nah. Sebab itulah perempuan itu syurga neraka dia di dalam rumah. Tak suruh carilah syurga kita di luar daripada rumah. Cari di situ. Di situlah di bawah ketaatan sebagai seorang isteri itulah syurga neraka bagi seorang isteri. Tak suruh carilah nak khidmat kau nak gapo hak tu tambah he sahaja pahala dia tidak sama pun dengan pahala taat ah kepada suami pelbagai kesesaan menanti perempuan yang menderhakai suami di akhirat saat ni atas muka dunia malaikatlah anak dah mana kalau akhirat oh, ni hok oh, beratnya Adapun kesesuaian pada hari akhirat jikalau perempuan itu menderhaka disebabkan meminta tolak. Minta cerah daripada suami tanpa suatu kesakitan yang tiada diharuhkan oleh syarak. Tanpa sebab. Kadang-kadang orang tinon jahat ni lagu ni. Dia nikah dengan orang jata, minta mas kahwin maha-maha, RM20,000. Duduk 2-3 bulan, boleh setubuh dengan lelaki tu, ...yawak lelaki tu gigolu dia. Nah, lagu mana? Mitok cerai. Buat alasan, beci kau tok lelaki, tok lelaki ni jahat. Tok lelaki ni tak ada masalah. Maka dia pun cerai. Mas kahwin boleh lagi. Setubuh lagi boleh. Nikah dengan orang jatah lain pula. Mitok mas kahwin maha-maha. Haa, ni. Kau ni panggil mitok cerai dengan tidak ada sebab syarok. Tapi kalau ada sebab syarok... ...seperti suami tu jahat... Suami tu kaki pukul Suami tu mudorak kepada agama dia Suami tu tak jaga agama Ajak dia buat maksiat Ajak dia buka telekung Ajak dia tutup-tutup aurat Maka dia minta cerah dengan sebab tak tahan Nak jaga agama dia Maka tak kena hukuman ni Nah, tak kena tak dipanggil derhaku, Bah ke? Wajibnya setengah tu kata bagi isteri lari daripada suami yang jahat yang mengarah ke wak maksiat lagu ni nah eh. dia kata lagu mana orang yang minta tolak dengan tanpa sebab syarat macam ada tujuan jahat isteri minta tu tolak ni seperti nak menyanyai seorang lelaki nescaya diharek ke, ke atas perempuan itu mencium bau syurga bau syurga pun tak boleh dah nak masuk lagi-lagilah Syurga ini bau dia dapat dikesel 500 tahun perjalanan. Kita jalan 500 tahun, jalan straight berapa ribu kilo tak tahu. Bau dah syurga ni. Dan jikalau penderhaka itu disebabkan menyakiti hati suami. Wak sakit hati suami. Nyomapuh suami dia. Jawab. Suami dia kata lagu ni, dia jawab. Siap bangga pula tulis dalam FB. Tulis dalam internet, dalam Instagram. Hari ni ambo jawab kata-kata suami saya. Suami saya ni tak pakar. Siap bangga dah pula. Siap royak kepada jiran dia. Kita jangan tak sangat kok suami ni. Jawab gak sekali-sekala. Ah, ha. kita ni bini gak kena jawab sekali. Jangan wi muka sangat kok tok laki. Oh, ha. dia ni perangai lagu ni. Kita nak jadi setel aja orang jadi setel juga. Ha ah, ni, menyakiti hati suami dia. Dengan perkata eh. Ikutlah dia panggil pak segi kau untuk lelaki dia. Dia panggil bewok lapar kau. Ikutlah dia panggil berapa dia. Sakiti hati. Mapu, laki dia mampu laki lelaki dia. Depan orang ramai. Tak dengar kata. Malu ke suami dia. Ah sudah. Nescaya dipotong lidahnya dalam api neraka. Gapo dia awal alasnya dia? Maka tu ambil malaikat. Guting lidah dia dalam dengan Kita kalau tepik gigi pun rasa sakit dah. Apa toh lagi dikerak lidah dalam dengan Dalam dengan Tertuduh dah masuk dengan aku. Lepas tu uh, hukumnya dia. Duk dalam dengan saja. Dalam dengan tu berat dah. Nyoguting lidah pula. Sebab apa? Sebab jawab. Sebab menyakiti suami dengan perkataan. Eh. payah ni orang nak jaga ni perkataan eh, dia. Eh, dengan orang lain dia boleh kecek manis kadang-kadang. Dengan suami boleh kecek kasar pula. Boh ke bangga dah pula. Atau serta ditua ke air ke dalam tekoknya. Air api neraka dicuah dalam tekok dia. Kita kalau minum air panas gelegok. Cuma minum sekali. Aku mana perasaan. Itu eh, air gelegok baru. Ni air dalam api neraka. Ni tak tahulah. Minum lagu mana rasa dia. Dan jikalau penderhaka itu sebab keluar daripada rumah. Ia deraka dengan cara keluar daripada rumah. Tak minta izin. Kalau ni kadang-kadang isteri ni rasa bebas sangat. Rasa tak perlu lah. Ha. Eh. laki ambo tahu tak pakai lah mana. Ngaji tak pandai. Tak ayah minta izin dengan lah dia lah. Eh. Oh, pun gore pandai. Ambo mengaji pandai. Kadang-kadang dia pandai hina tu pada suami dia. Maka dia rasa tak perlu lah minta izin. Ambil orang pandai. Dia orang cedik, dia tak cerdik cakap nak minta izin juga. Dia tak tahu kau itu suami dia. Maka keluar rumah dengan tanpa izin daripada suami. Keluar rumah. Sehingga laki-laki lain terpandai rambutnya. Ah, oh, tengok rambut dia. Tengok perhiasan tubuh dia. Lebih-lebih lagi lah ni. Kalau kita rasa, rasa tak selesa sangat. Kerja pejabat pakar comel-comel, pakar skirt, pakar baju ketak, spray wangi-wangi, pakar lecu, pakar gelas semua perhiasan, rebonding rambut, pergi pejabat. Tunjuk kepada saing-saing pejabat. Lapis je, saing dia duduk tengok. Boh dia duduk tengok. Balik di rumah, bau busuk sopa kambing, pakar kain plekat sekat dadah, rambut juga beg sopa hatu, tu untuk suami, kecantikan dia untuk saing-saing sahabat dia. Gapo dia balas dia di akhirat? Dosa kau dengar lagu ni? Dosa. Patu balas dia, nescaya rambut kepalanya digunting dalam api neraka. Oh, bukan gunting kedai gunting ni. Gunting dalam api neraka. Duduk dalam neraka tu tuduh. Memang masuk neraka perempuan ni. Patu gapo dia? Uji balas dia. Balas dia digunting rambut dia. Goting ah goti api neraka tak tahulah lagu mana terbakar lah kepala otaknya jawab dia. Dan lagi berbagai keseksa eh, kerana menderhaka wallahu aalam. Nah, eh, hadis panjang lebar mengenai bab deraka. Soalan yang pertama Ustaz boleh bagi penerangan tak berkenaan dengan maksud setiap pergerakan dalam solat. Gini, masalah pergerakan dalam solat ni sebenarnya kita tidak tahu apa hikmah pergerakan di dalam sembahyang, kia, akak tangan, rokok, entida, sujud, di antara dua sujud, baca tahiyat apa semua tu, maka benda-benda lagu tu kita tidak tahu hikmah dia. Tetapi ulama buat kajian. Ya. Eh. Mungkin-mungkinlah maksud dan hikmah dia lagu tu. Maksud kia sebagaimana disebut dalam ilmu musalli. Ada maksud sebagai tanda rindu. Ada maksud tanda mahabbah. Ada maksud, maksud suka. Ada maksud teringat. Ada maksud macam-macam. Eh. Maka hal tu berdasar fahamnya yang Allah Ta'ala buka kepada ulama. Tapi tidak semestinya maksud dia lagu tu neh ha, banyaklah syarahan eh, maksud gerak ke? apa hukum jika seorang lelaki mengajak untuk berkahwin pihak perempuan pula bersetuju adakah sudah dikira bertunai ya hukum dia apabila seorang isteri seorang perempuan sanggup dah nak nikah dengan seorang lelaki tak nikah lagi saya sanggup neh awak sanggup dak saya nak nikah awak dengan awak saya awak sanggup saya sanggup tunai dah tu tak perlu bui cacing, tak perlu bui cacing. Tak perlu bui apa saja. Pihak lelaki perempuan itu setuju dengan nak jadi isteri, maka dia dipanggil bertunai. Apa beza bertunai ni? Apabila dia bertunai, haram bagi isteri sana. ni. Lelaki ah, perempuan sana. ni. Dan haram kepada lelaki lain untuk bertunai lagi. Perempuan sana. ni, tiba-tiba dia tunai dah dengan lelaki sana. ni. Dia sanggup dah dengan lelaki pertama. Tiba-tiba lelaki kedua mari dengan kereta mesdih di kawasan semak poloknya sanggup hok kedua. Harai perbuatan lagu ni berdosa perempuan tu. Kerana dia telah memberi harapan kepada orang yang pertama. Begitu juga lelaki lain harai masuk mitok kepada perempuan yang sudah dipinih orang. Yang ini, perempuan yang sudah setuju nak nikah dengan orang lain. Contohnya kita tahu dah perempuan ni sudah dia setuju terima dah nak nikah dengan orang. Kita pergi masuk. Terah sekali takut ambo boleh haram gitu. Takut hati perempuan ni berubah, boleh kita perbuatan ni jadi dosa. Nabi kata jangan kamu pinang atas pinang orang. Okay. Nah. Eh? Ha. <coughs> dia panggil potong kiu lagu tu. Haram hukum dia. Berdosa. Tapi kalau dia nikah sah, sah hukum dia tetapi berdosa. Kebanyakannya kalau buat lagu ni Doa orang yang kena zoling Lelaki yang ditolak pinangnya dia Saat ni mula-mula setuju Tiba-tiba kena potong kiu, dia pun berdoa dengan tu. Hei, hok tu tak bahagia sampai mati. Kena doa orang yang kena zoleh ni, biasanya boleh anak-anak jadi tak pakar belakang. Nah. Eh, bapa anak ambo jadi punuh belakang. Eh, dia nikah dulu dengan hok ni ada berapa orang? Ada berapa? Sudah. Dia doa kepada dia. Kena doa kepada orang tu. Nah. Jadi berhati-hati orang Tino... Sila pilih dok main kelenyang ngah ni, kelenyang ni, kelenyang ni, ni. Baso tengok kakak semak ni, kakak semak nak Korea beta, Herunus tes beta, gosok kali pakai doso ngah lagu tu. Dah. <coughs> oh, doa selepas kau mak sama kau doa doa lepas azan? Ha, sama saja. Cuma qad mati solah tu doa dia lain. Qad mati solah, qad mati solah, Allah, wa adamaha ma damati samawati wal ard wa ja'alani min salihi ahliha. Nah. Tu doa tu sikit Tak kod kod mati Dosa kod do hati kita berbolak-balik dengan perancangan Tuhan, kita yakin dah dengan janji Tuhan tapi sebab tak sabar kita jadi sedih. Hak ni tidak jadi dosa cuma standard manusia. Selagi mana hati dia tidak berpegang 100% dengan Allah, tidak redha, tak betul-betul hati menjadi seorang hamba Allah yang benar, maka dia akan ada perasaan sedih dengan takdir Tuhan. Apa yang berlaku dia akan terasa hati. Tetapi orang yang sudah hati dia penuh dengan Allah, maka tidak akan terasa hati dengan tindakan yang Tuhan buat. Maka orang yang masih terasa hati, pegangan hati dia masih tidak terlalu kuat. Nah, kena belajarlah, latih kuat, Aman ke ayat ya ayyuhallazina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun banyak ke sebut ayat tu Benar kalau ada orang perempuan bernikah akan menjadi pengikut Sayyidina Fatimah nanti ketika beliau di Titiasirah gini mudah nak sebut Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum Siapa dia yang ikut satu kaum dia dimasuk dalam golongan itu. Maka Sayyidina Fatimah ni pakaian dia lagu mana? Perangai dia lagu mana? Kalau kita ikut pakaian saja tak ikut perangai, masuk Allah cukup. Kalau kita ikut perangai tak ikut pakaian, masuk Allah cukup. Kalau kita ikut dua-dua insya Allah akan jadi golongan Sayyidina Fatimah. Nah, maka kena ikut belakang lah. Kena ikut perangai, kena ikut nikok dia, Muka kita tutup, hati kita tak tutup lagi dengan orang jahat. Kadang-kadang pakai nikok dah. Nikok tu tutup dah. Tu. Tetapi hati duk tengok orang jahat ni. Duk tanya, gelinya orang jahat ni. Tengok jahat semua sikit, belalok, putih mata. Kita pakai nikok. Haa, ni payah nak ikut juga Sayyidina Fatimah. Ya. Jadi, kena ikut belakang baru jadi tentera Sayyidina Fatimah. Sayyidina Fatimah, oh, ikut Sayyidina Fatimah. Tak ada masalah dah lah. Ya. Ha. Di akhirat, Orang duk tengah kalut tiba-tiba dengar suara belaka. Hei orang ahli mahsyar, tunduk kepala kamu. Sayyidina Fatimah nak lalu dengan pengikut-pengikut dia. Maka orang pada mahsyar semua tunduk, tak boleh tengok Sayyidina, tak boleh tengok Sayyidina Fatimah. Maka Sayyidina Fatimah berjalan berok dengan kongkok-kongkok dia. Namo sesek pakai pondoh, pakai gapo dia, Kau ikut perangai dia zahir dan batin, boleh ikut. Lalu tiat -tia sirok sekali dengan Sayyidina Fatimah. Nah. Ha. <tuh> Tapi janganlah kita buat lesing pula pakai nikah. Oh, ambo saya dapat timuh dah. Perangai tak ikut. Ha, jadi masuk Allah juga. Ada kau doa amale untuk ikat koring kita daripada hasut buat jahat tak ada amale. Hok penting kita jadi berjaya baik sentiasa ingat tu. Neh, korin kita sentiasa mengajak kepada kejahatan Nabi kata koring ambo pun lagu tu juga tetapi tu helindungi ambo maka koring ambo pun jadi baik juga. Koring ni adalah jin yang beranak sekali dengan manusia. Ingat jin ini iblis dan syaitan masuk dalam golongan jin. Maka jin asli hok duduk dengan kita seko dipanggil koring. Kita lahir akan lahir koring dengan kita. Hok koring ni duk ajar kita buat jahat. Kalau kita buat jahat, seko setan pula tu hal letak pula dengan kita. Deh, dalam ayat Quran kata nuqayyid lahu syaitan fa lahu qarin. Maka kami ikat seko setan duduk dengan dia apabila dia buat jahat. Jadi hak asli ada dah seko. Setiap kali buat maksiat, setan pula duduk dengan kita seko. Pak kali maksiat, pak eko setan, seko qarin. Ah, ha, pas tengok maksiat cemuk mana, beribu setan duduk dengan kita. Kitalah pala pengat setannya sebenarnya. Nah, eh. Ha, tu dalam ayat Al-Quran kata kalau setiap kali lupa Tuhan, setiap kali buat maksiat, Tuhan ingat saya seko setan letak sebagai koring kepada dia. Eh. Tak ada amalan, tak ada amalan jadi baik ingat zikir kepada Tuhan saja. Bayar video mana lebih afdal berah kau duit berah menurut mazhab kita beras. Kerana duit ni kalau perai duit jadi tak laku. Beras perai kau laku orang nak makan. Maka beras itu manfaat dia tentu pasti Duit manfaat dia belum pas, belum pasti. Kadang-kadang kalau negara perai piti 350 ya harga supa 20 sen. Tapi kalau beras cupok, perai setara mana? Manfaat dia tetap beras cupok. Mazhab kita pilih beras lebih afdal daripada duit. Eh. Apa perlu dibuat jika seorang ingin bertaubat dari kes kecurian, rompok kem, mengambil hak orang? Taubatlah dengan Allah Taala. Maka kita kena hatta semula kih kih hok kita curi kita rokok. Ah dah lagu tu kalau amo nak tobat lagu tu selok amo. Pas masuk kih masuk jaga kena katok pulak amo lah jaga bunuh tekok lah kan. Ada gimana? Gini. Tobat dengan Allah Taala buat ibadat banyak. Niat ibadat tu nak balas hok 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 kita curi hok kita ambil ketika kita hidup. Tak usah buka kita di mahkamah di dunia. Buka mahkamah akhirat saja. Tobak senyak-senyak. Pitih tu kita buat kebaikan. Niat nak balas semula kejahatan yang kita buat. Kalau hak dia nak minta, kita balas dah dengan pahala. Nah. Betul kau tak kisah korun tenggelai dalam tanah. Masih hidup tenggelai dalam tanah. Siapa lah ni jolah kau. Tu dalam cerita lah. Hamba nak rakyat betul. Seratus peratus pun tak juga. Disebut di dalam kitab-kitab kata lagu tu. Nah. Haa. Moga tak sabit dengan Al-Quran dan hadis yang sahih mutawatir Maka boleh kita engkar Nih. Nak cahaya pun tak apa, tak si cahaya pun tak apa Nih. Supaya kita tak cahaya ke PhD lalu ni Lalu ni kita tak cahaya ke PhD, tak dosa pun Ni takut Engkar cerita dalam hadis, dalam kitab tak takut Engkar PhD takut Lalu ni orang tak cahaya ke PhD, tak takut Eh, ada orang bimbel, ai ke punoh tak percaya aku PhD, dak juga. Contohnya lah, nak kata ada orang law ni kita nak baiki akidah masyarakat law ni, orang PhD tu supo Tuhan. Tak percaya Imam Syafi'i tak apa lagi, jangan tak percaya aku PhD. Ada juga orang law ni, jadi kita nak baiki selo-selo. Sebab tu ambo sebut secara sore lagu ni, sebab kita tengok fenomena law ni, orang PhD ni supo betul berlaku Dia kata tu wajib percaya. Jadi kalau pendapat imam mazhab Cerita-cerita dalam kitab pun kita tak percaya, maka hak PhD lagi-lagilah. Gitu neh. Jangan takut tak percaya kepada PhD. Tak jadi kafir langsung. Makruh pun dok neh. Oh, ha lagu tu. Contoh saja neh. Jangan serah orang okay, PhD. Saya tidak solat berjemaah bersama ime kerana tidak mahu solat berjarak. Aduh, apa tak sis semaya hati imamnya. Neh. Selesai solat ime, saya, saya dan kawan saya berjemaah merapat kesah. Nak tunjuk gapo ni sebenarnya. Adakah saya dapat fawidah soh berjemaah di awal waktu? Ni kita nak sebut selalu lah. Nak ngepek sikit. Waktu je dengan jahil. Kita rasa benda tu betul. Rugilah lah je lagu tu. Semayalah lah lo ni. Kalau berjarak pun tak dosa dah kita. Sebab orang lah Boleh pahala soh rapat. Kita semayal jarak lo ni. Boleh soh rapat juga. Nah, lagu tu. Tak usah duk bertakutlah kata oh jadi makruh kau gapo. Kalau nak semaya rapat, semaya di rumah. Ni duk semaya jari-jari apa tu gi semaya pulak rapat nak tunjuk kita apa dia? Ha? Anti Freemason kau anti gapo kau ni? Pemikiran tu biar cerede, ikut ulama. Nah, tak dosa tak usah duk lah semaya tak rapat, tak usah duk bimbel. Jangan buat dua kali Zuhur lagu tu Eh. Lah. Ha. Takut dengan sebab kita buat lagu tu pula orang jadi terasa hati. Nak jawab lagu mana kita dengan Tok Ime? Tok Ime kata, oh, apa semaya semula dengan saya? Tak soh kau semaya dengan saya? Oh, Tok Ime ni agent oh, ejen Yahudi. Oh, tak ada apa dah Dia nak jawab lagu mana depan tu hai? Tok Ime tu kata, saya tak penuh jadi ejen Yahudinya. tu tuduh saya ejen Yahudi. Tak pandai-pandai. Siapa dia ajar awak kerja lagu ni? Eh? Orang lain kau ajar awak kerja lagu ni? Cuma tanya, siapa dia waktu Bik Fatwa kata lagu ni? Ada orang yang tak segi semayah masjid kerana semaya itu jauh-jauh. Ulama ke waktu Bik berkata lagu ni? Kalau ulama tak waktu Bik berkata lagu ni? neh hmm. Ada lah tu. Amba malah syarah takut seru hati. Saya nak tanya apa pendapat Ustaz Antetah Habib Omar. Sebab ada orang kata dia sesak. Dia bukan keturunan Nabi. Orang kata, neh ikut dia orang nak kata. Ambo dia kata sesak. Ambo orang kata batinia. Ambo orang kata ajaran sesak. Ambo orang kata liung Sumbuh kubu, sumbuh gapo. Jadi kau orang kata. Lah ni kita tengok kalau benda tu ada bagi kita kena beki. Kadang-kadang musuh tu dia tengok keburukan kita. Molek juga musuh ni. Dia sebut keburukan kita. Jadi kita tengok, oh ni buruk aku, aku boleh beki. Sudut pandangnya positif kita tengok musuh kita. Eh, tetapi kalau semata-mata orang dok tuduh kata dia bukan keturunan Nabi. Fitnah besar ni. Maulana mana royak lagu ni ni. pakai Jaya lagu ni kata dia bukan keturunan Nabi. Demo cek kon sanak dia. Sana Demo tuduh dia bukan keturunan ni seolah-olah dia mendakwa. Dia nak zina ke? Dia tak kenal atuk dia. Demo tuduh keturunan orang ni. Mengingatkan apa dia kata? Ada orang mudah-mudah lah ni. Wak Faru tu kat orang ni bukan keturunan Nabi. Eh, dia mahu ada cek sesama dia. Tok dia dia mahu kenal kau tak? Dia nak tulis nama tok dia naik ke atas tu dia mengaji. Keturunan dia ada orang okay. soheh ke? Pada yang mahu tuduh tu berdosa tu tuduh. So, Tentu dah so, berdosa so. kata. Hak kata makruh pada mahu nak minta maaf bila dengan dia? Ayah dia mati dah. Nak minta maaf kata. Dah kata Pandai-pandai ayah dia nasabkan kepada Nabi. Tuduh habis keturunan dia. Kalau 39 orang siapa ke Nabi, 39 orang kita kena minta maaf. Dok kata kawai itu dok menipu. Tidak kau berdosa. Nabi kata Allah melaknat orang yang menasabkan seseorang kepada bukan pok dia. Ingat dia tu jahat setara tu ke? Bukan keturunan Nabi. Dia ajar dia sesak pula. Dia mengaji, ngaji kau dengan dia. Tanya kau dengan dia. Ulama itirah kau dengan dia. Lepas tu dia dengar wahabi. Pak Wahabi betul kan dok? Cuma tanya kat Wahabi ni ulama kata apa dia mengenai Wahabi. Yang dengar perkata orang. Nah, tanya tu eh tubuh dia. Betul kau dia ajar sesak. Gi belajar. Tanya anak-anak murid dia. Nah. Kalau ni kerja edosa belako ni Wahabi dok canik benda lagu ni ni. Apabila tak suka kepada seorangnya tuduh belako. Oh, oh, kawan ni bukan orang alim pun. Tu kayu tak tahu dengar radio mari duk mengajar awak lolok panda-panda. Neh. Ada orang buat forum lagu ni. Forum tu nampak macam agama, forum membentang ke kesesatan Habib Omar lah apa dia. Nampak macam agama, tetapi forum maksiat. Siapa dia hadir dalam forum tu, seje dosa seje. Duk dengar orang fitnah kat orang, duduk kata kat orang. Sekali pun panggil tu Maulana ko, Syekh Robbana ko, gapo dia. Orang okay, jojo kamera berdosa, jo sebar video tu berdosa, siapa kalau ni berdosa. Tak minta maaf dengan tu eh? dia dok fitnah. Nabi pun kata, dalam Quran pun kata, al fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu menuduh orang benda hak dia tak buat lebih jahat daripada bunuh dia lagi. Mu nak marah ke dia ambil jak bunuh dia lebih molek daripada mu dok fitnah dia. Nah, eh? Maka orang dok dengar video tu, orang dok suka jahat kepada dia, dosa bersalah sila. Fitnah. Buat sekali orang sepuluh ribu orang dengar video tu, orang pun anggap lagu tu berdosa dengan lagu tu ya. Nyanyolah deh. Jadi mitok-mitok bertobatlah. Sebar, tutup, dilik habis video-video dok kata ke orang lagu tu. Bukan pasti pun dok main teka-teka saja deh. Biar dia dengar sekali. Eh, hok jo kecik tu biar dia dengar sekali. Nama. Kadang-kadang kalau kita kiyahnya waktu tak faham. Nak no royak nak sebut nama takut seru hati Neh, kita kecik secara umum. Hamba tak pernah tuduh siapa-siapa dia. Tetapi kalau siapa dia makan lada, dialah yang buasinya. Bismillah. Hmm. Neh, lagu tu. Orang yang makan benda sehat tak ada masalah apa. Tu kaedah dia. Assalamualaikum Ustaz Mohon ijazah doa burung Doa burung ni tertulis Disebut di dalam kitab Lum'atul Aura' Tu'wai Alikutah Ceritanya Burung ada wi ijazah satu doa Burung ni terima daripada burung Dengar kot wahabi mampu lah doa ni Nah, eh, Wahabi seterumna Nak kalau hak sikit, seterumna Dia paling minatnya PhD, Yahudi Cara mikir modeng-modeng Eh, ha, tu dia minat lah <coughs> Kalau dia benda-benda lagu ni tekan selalu dia. Ijazah burung hamba ijazah ke amale ijazah doa burung ni sebagaimana hamba terima ijazah umum. Kita belum atul aurat daripada guru-guru hamba. -guru Secara khususnya tua guru Abdul Hamid bin Haji Daud Pondok Selegi. ha, ijazah burung. Dalam itu ada doa ijazah doa burung. Tengoklah dalam tu ada lah. Neh. Ha. Adakah boleh kita tukar nazar dari semelih kambing kepada semelih lembu sebab daging dan harga lembu lebih banyak daripada kambing? Tak boleh. Biarlah harga lembu tu lebih tinggi. Tak boleh. Sebab nazar ni kena buat hak benda kita nazar. Tu tak simit banyak. Kalau nak buat lembu pula, nazar sekali pula. Eh, buat kambing lagi, buat lembu lagi. Ha, baru nak ui betul-betul. Eh, boleh kau nak tukar nazar sedekah duit 500 kepada sedekah barang pula? Tak boleh. Kalau kata kau duit, nazar ya tak boleh tukar. Duit dengan bahagian lain. Lainlah nah, kalau kita nak wui sumbangnya kepada masjid. Ah, ha, sumbangnya ni bentuk makanan ke umum Bentuk duit. Ha, tu tak apa. Saya nak wui duit lima ha, ratus. tak boleh. Duit kena wui duit. Tak boleh wui tangan wali ipak lah kata. Eh. <laughs> kena wui petih lah lima ratus. Kalau email terlebih rokaat. Imam sebagai makmum berdiri tegak selepas dia tegak imam dan sebagai makmum tadi duduk semula. Sah dak solat imam dan makmum tadi sah hukum dia kerana tersilap. Tersilap hukum dia dimaafkan. Adakah batal solat jika baca eh, dalam setiap rukun yang wajib dibaca dari hati hukum dia tidak sah, rukun qauli kena baca di mulut. Nak tanya hukum jika kita selesai solat fardu isya contohnya. Terus kita bangun untuk solat ba'diyah tanpa wirik doa lepas fardu isya tadi. Apa hukum dia? Tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Neh, ha. Misalnya dia lorak kau gapo pakai semaya ba'diyah. Moleknya biar ada senggel di antara semaya fardu dengan sembahyang sunat. Neh, dengan wirik kau, senggel dengan wirik kau, senggel dengan doa barulah bangun sembahyang sunat. Andai kata kita sempat waktu Imam Mahdi nanti Adakah semua orang Muslim wajib pergi baik di Mekah Tanya tu hari tu ni Adakah perempuan wajib menjadi tenteranya juga Ginilah apabila sapa waktu dia otomatik akan terjadi lagu tu Masuk baik ni, maknanya kita menyokong perjuangan Imam Mahdi Tak syarat kena pergi Tak semua orang boleh pergi ke Mekah tu Lalu ni tengok orang susah duduk, kapung, cerita-cerita dia nak agama, nak Islam, nak gapo, Adakah dia akan jadi tentera raja kerana dia tidak bai'ah Imam Mahdi? Masuk bai'ah dia menyokong perjuangan Imam Mahdi. Jadi seluruh dunia orang okay, mukmin pada masa itu menyokong perjuangan Imam Mahdi. Dan ada orang-orang yang diberi rezeki menjadi tentera Imam Mahdi pula. Tak semestinya orang tak jadi tentera tu jadi tentera raja. Nah. Sifat warak ni masuk dalam bab pekoh kota tasawuf. masuk dalam bab tasawuf. Kerana warak ini bukan warak ni ada warak daripada bendahara, haram. Ha tu memang tertuduh. Wajib bab pekoh pun bahas bab tasawuf warak hak hot bendahara, haram, ha tu memang tertuduh. Manakala tasawuf sunat masuk dalam bab tasawuf. Warak sunat masuk dalam bab tasawuf, warak wajib masuk dalam bab pekoh. Dosa gapo dia nah. Eh. <coughs> Seperti melihat perempuan dalam kitab pekoh kata Tak syarat dalam kitab tasawuf, dari kata ada ya. Tapi warung lebih lagi. Warung tidak melihat selain daripada Allah. Dari kitab pekoh tak bahas. Pakoh tu apa? Tasawuh pula bahas. Nah. Ha, jadi ada bak ni dia akan pergi kepada Tasawuh gitu. Macam mana nak amalkan sifat warung? Belajar ilmu warung. Bukai koyak sore duduk celah dinding. Warung dia ambil tak kecek tak gapo. Nah. Salih ustaz lepas dak tanggungjawab suami bila ajar hukum ilmu faduan kepada isteri tapi isteri tak si ikut. Apa suami perlu buat? Eh, tak si ikut orang kata lagu mana kita suruh dah tak laki, kita sendiri tak si dengar kata-kata kita. Eh, kita sendiri, kita ajak diri kita nak jadi baik. Diri kita tak si jadi baik juga. Pas bini kita lagi-lagi, bini kita tak si dengar lagi, eh. Maka hak penting kita tunaidah tugas kita dia tak buat dosa alik dia tak dosa alik kita beza zikir hati zikir nafas minta ustaz ijazah ke gini zikir hati zikir nafas ni ambo tak boleh nak ijazah cara umum lagu ni ambo wi tik tik dia tik dia tik secara reka zikir hati maknanya hati ini ni hati dek ya. dek de, jantung kita biar sentiasa ingat Tuhan. Nah, degup jantung kita sentiasa ingat Tuhan. Kita kecek pun hati duk ingat tu hai. Maka kita kecek jadi tak nipu. Kita kecek jadi tak ngata kat orang. Ni hati je lah. Zikir hati. Nafah pula. Nafah kita ni. Ni nafah duk sini. Mungkin nafah duk sini. Nafah duk sini. Ni. Zuruh. Masuk. Zuruh. Masuk ni. Biar ingat tu hai semacam. Setiap kali nafah kita. Kita nafah ni. Eh, biar ingat tu hai semacam. Hak tu secara umumnya. Secara tafsir tak boleh lah. Kena wak mari. Sub beluk. Uh, Pak Pit. Ha boleh ah eh? ha, nama ah. Ha. Pisai banyak dah nama ah. Ha. Ini awal lagi. Aku nak mari pisai kat banyak telajuk dah pisai dah. Apa hukum pendapatan hasil daripada kerja menyeluduk berah, kerja seluduk lembu, seluduk manusia? Allahu akbar. Di sepada stai patu bui duit kepada pihak keselamatan dah pulak. Oh ni hamba tak tahulah bukan hamba tuduh kepada pihak keselamatan. Ini hamba baca soalan dia kata oh sedak dia mau kata hamba tak pernah ambil pun duit. Duk, dok dok hamba baca soalan ni neh. Ha. Sekiranya hari bagaimana pula hukum orang yang bekerja, jom meko, jom munggah, jom ngata lah ke mana. Ha, sudah. Apa hukum lagu ni? Gini. Seluduk tu satu masalah. Benda hari satu masalah. Seluduk dadah. Seluduk tu khilaf ulama. Hukum seluduk tu sendiri maknanya lari daripada cukai kerajaan negeri, cukai kerajaan maka hak tu khilaf ulama. Boleh kau dak buat ataupun tak boleh buat. Ada ulama kata boleh sebab haram bagi kerajaan mengenakan ke cukai kepada orang Islam. Sepatut benda tu masuk tak perlu cukai, kena cukai juga. Nah, ada kata tak boleh, ada kata tak boleh, maka kilah ulama. Tapi benda hak kita buat tu gapo dia? Kalau seluduk orang tino, seluduk pelacur ke, seluduk dadah, seluduk gapo tu haram. Tapi kalau bos seluduk lembu ke, seluduk beras, ah ha, boleh kira lagi. ha, nah. nah. jadi Hak miku, hak munggu, ngata ni ngata ke apa? Ngata dadah, dosa. Neh, ha, lagu tu. Kalau buah ni boleh kira lagi lah. Gitu saja, kilah ulama dari sudut hukum dia. Neh. Salih, uskung. ah, uskung. Gapa dia ni? Eh? Uskung ni gapa dia ni? Mohon pecerai. Apa nama ni? Uskung antawazawju kaljannah. Gapa dia? Old school. Eh? 22 ni. Tak tahu. Ha oh, tak tahu jadi tak tahu jawapan. Okay. Dah tak tahu soalan. Nah, nah, nah. Ijazah amalan untuk un masuk alai gaib. Allahu akbar. Tak cukup alai ni nak masuk alai gaib dah Kalau masuk berjeritlah. Syukran murabbi ana merindui murabbi. Nama oh, nah, nah. nah. bila habis covid bila boleh bertemu. Dak boleh nak rentah negeri lagi. Masalah nak masuk alai gaib. Nah. Ha gini. Manusia ini ala dia adalah ala syahadah. Ala zohir lagu ni ala manusia. Maka ciptaan Tuhan dah sesuai dah manusia hidup di ala ni. Kalau kita masuk ala orang lain, ala jin, ala gapo, kita tidak akan boleh sesuai-sesuai ke diri kita dengan ala tu. Kita masuk ala jin sudah kita. Nampak jin paciruh hidup jadi tak normal. Neh macam orang gila, betak cek sore, betak ngepek, betak gapo, masuk alai roi. E. Jadi di ke jangan bu, masuk alai roi. E. Alai ni pun tak ada nak masuk lagi. neh ha, Pari tak payah sebab ambo pun tak reti nak masuk alai roi e. ni lagu mana. neh ha. Marum lagi kau saya dengan bekas ayah tiri saya. Mahram sampai mati. Sua, mak kita pernah berkahwin dengan dia maka dia jadi ayah tiri kita maka balas dengan mak kita mak kita jek dia melacak pahak mereka bercerah lah dua orang itu dia pun cerah maka dia pun jadi bekah bekah ayah tiri kita ya batal ismaya tak batal dah ismaya dengan kita eh. sampai bila-bila kalau dia ayah tiri itu dah setubuh dah dengan mak kita eh. oh, cakap mak kita nak oyak kot kita em em pok mu em em dah ngamuknya em em dok gitu nampak cakap kita nak tanya jadi apa bila menikah tu kenapa hayo tubuh dah tu nah ha tu kita tengok ayah tiri tua nak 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 selok dah tu ikut dia tua lah eh tapi kita pihak dah tu apabila menikah tu setubuh lah kita pihak nah hmm. lainlah kali kata tak setubuh lagi maka tak jadi anak tiri rabibah pun tak jadi deh <coughs> ada peluang eh, nak nikah lagi ada tak setubuh dengan ibu, ada peluang nak nikah dengan anak. Maka peluang nak nikah tu bukan jadi mahram. Kita maafkan seseorang. Adakah kita tidak maafkan seseorang itu jadi halangan kita untuk masuk syurga? Ya. Kita tak buat salah ke orang. Okay? Tapi kita tak maaf ke orang. Okay? Terhalai juga. Ya terhalang. Sebab apa terhalai? Sebab nak cara urusan kita. Bukan sebab kita dosa. Sebab dah dia memang kata nak nak, nak marah dia. Itu okay? hari perlu kita. Nak, nak setara mana. Seribu tahun, dua ribu tahun, tunggu kisah kita. Bukan kisah kebab dosa kita. Sebab dosa orang, sebab kita tak boleh maaf dia. Kita kena ada hari cara tu. Maka tak boleh masuk syurga lagi. Tak boleh masuk syurga lagi. Sebab apa orang tak boleh masuk syurga lagi? Kedua orang kata nak marah dia. Okay? Tu hewi, adik sungguh hari ini. Dia pun nak marah, marah. Tunggulah orang mana. Kapal tu kawai itu kena teng ke lima belah ribu juta. Oh, tunggulah. Ha, jadi tak boleh masuk syurga lambat bukan tak boleh masuk syurga jadi lambat sebab nak selesai kekih dia nah Berdosa kalau kita selalu tahajud lepas tu kita berhenti. Tidak berdosa. Tak boleh pahala lah cumanya. Pahala tahajud tu tak boleh lah. Cuma Nabi kata moleknya benda tu istiqamah. Nah. Eh? Madama wa inqalla. Benda yang istiqamah sentiasa sekalipun sedikit. Nah. Eh? Serigala ni masuk spesies anjing kau dok kena samuk kau dok. Ya gini, anjing, serigala, kucing masuk spesies kucing bukan spesies anjing kita silap hamba. Dia spesies kucing. Kucing ni rima spesies kucing. Dia panggil spesies kucing. Neh. Tu menurut klasifikasi saintis. Kucing belako. Dia panggil keluarga kucing. Kucing hutan, anjing pun masuk dalam keluarga kucing. Rima kucing, sigalo kucing, kucing belako. Bukan dari sudut hukum hakal. Hukum anjing saja yang kena sama serigala, kucing tak payah kena sama. Sekalipun masuk dalam spesies yang sa, sama. Eh. Mohon ijazah amale dari asmaul husna ya zahir ya batin. Boleh kau dok? Ambo tak tahu tu. Amale ni lagu mana? Eh, cuma doa dah dengan asmaul husna, hukum dia boleh mana-mana tu ada khasiat, ada kelebihan dia. Kau tak ada kelebihan asmaul husna? Pitih yang ada kelebihan. Ada orang ni, ah, cahaya tak ada kelebihan. Nah, eh dok beramal am sungguh. Oh, demo rasa demo ada kelebihan? Ambo rasa demo butak juga, tadu peido, tadu hey, ada mengajib, PhD, tak ada pakai Juga tak ada faedah, tak ada kelebihan. Eh, ambo ada kelebihan. Ambo mengaji boleh PhD tau, tak ada kelebihan. Oh, Asma husna demo kata tak ada kelebihan. Nama Tuhan demo tak ada kata tak ada kelebihan. Demo ada kelebihan. Mulia pada nama Tuhan hey, kau demo. Neh, ada orang mikir lagu tu. Jadi lah ni ambo nak kecek biar jelas sekali tauhid tu. Biar nampak siapa dia sebenarnya hantu. Neh, raksasa so boto maharaja wano Bungi, bila ibu labo dalam rumah boleh kau bunuh kau tak. Ibu labo ni lagu ni. Labo ni di antara binatang yang dilarang bunuh kerana adalah cerita-cerita dia antaranya jasa dia kepada nabi kita. Maka kalau terpaksa misalnya banyak sangat kau jadi gitu maka kau boleh lah. Nah, tapi kalau tak perlu sangat ambil-ambil sepak teruk luar lagu tulah. Oyak dia jangan masuk rumah hamba. Buat lain. Untuk amal selawat Sultan Mahmud Al-Ghomawi. Al Perlu tak dapat ijazah. Betul kau Fadila membaca selawat ini bersama yang seratus ribu kali baca. Eh? Ambo tak tahu ni selawat ke dia minta maaf deh. Hmm. Ambo pun tak banyak selawat sikit je. Ya. Macam mana nak buat? Mok sendiri selalu sangka buruk pada anak. Lepas tu terasa hati sedekah anak tak niat pun nak buat gitu. Ni bukan soalan ni masalah. Dia panggil kita sebut dah deh. dah. Tahu dah benda lagu tu ni masalah lagu ni kita kena pandai pujuk bin kadang-kadang tok tua kita kadang-kadang mak ayah kita kadang-kadang adik beradik kita suka jahat macam kita tak suka kepada pribadi kita tak suka kepada perangai kita hak tu kita nak buat lagu mana pandai-pandailah kecek belanja dia pi KFC tiap-tiap hari kau insya Allah lah tanyalah mak dia buat apa mak suka buruk nanti lah saya beli kau mu uh, gelemah tupak dakak lah kau go 25000 esok beli pula beli boleh lima hmm baik yang kita ni neh. Hmm. Oh ni beli pun kira dengan orang tua. Neh nak belanja gelas pun tak ada, nak belanja nasi pun tak, beli selipar Jepun pun tak dengan orang tua. Neh pandang-pandanglah ambil hati, tak tahu bak apa ni. Cerita dia ni tak habis cerita ni. Dia dok kata orang dok suka jahat ke dia deh. Ha apa tu kita tak tahu. Sebab tu soalan ni kaedah dia Oh, paham uh, soalan itu ni sepul jawab doh. So daripada jawapan doh hukmu ala syai'in far'un an Nak hukum sesuatu mesti kena faham suasana sesuatu. Ni tak jelas ni. Ya ya itu ayat ya, ya kata, ya, kata orang dak suka jahat kepada dia, mak dia dak suka jahat. Bak apa kita tak tahu. Yang suruh kita ngepek ke mak dia. Oh benar dia pula padahal cerita lagu lain. Ha jadi masalah berlaku. Eh, ha, sebab tu dalam bab masalah lagu ni jangan cepat we hukum. Eh. eh? Menelekoh di bahagian kepala membatalkan puasa dan solat kodok. Ni kohok mari kau ada kepala deh. Kohok yang main kau ada dua hidung dengan kepala. Yang mari lalu kau ni telah tak patah semaya tak patah puasa. Tak patah semaya tak batas puasa. Po. Boleh minta kau doktor mengenai doa Ukasyah. Doa Ukasyah ni sebut dalam kitab Majmuk Syarif. Antara amalan orang tua dulu. ambo tak tahu doa dia. Tak silap La ilaha illallah. Kau dia tahu. Nuh najiyullah. Uh, Muhammad Habibullah kau dia tak ingatlah ada doa dia nya. Ha um, hamba um, tak tahu mengenai doa dia tapi dia sebutlah dalam dalam kitab tu rasa-rasalah nah. Uh, hamba um, pun tak ada ijazah secara umum rasa. Ha uh, majmuk syarih ni. Tak tahu hamba um, tak ingat lah lebih kurang gitulah. Boleh kau dok ajar cara nak bagi riak tak seriak dalam satu perbuatan. Lupa ke kita yang buat perbuatan tu. Ingat ini adalah semata-mata pemberian Tuhan. Biasa riak ni pada amalan ibadat. Jaga maksiat orang okay, riak. Kerana biasa maksiat ni orang okay, malu nak tunjuk depan orang. Okay. Kecuali orang okay, jahat, dah lawak maksiat tunjuk pada orang okay, pula. Neh. Oh. <coughs> apa hukum kita jual barang tiruan, kopi ori contoh jual kasut baju tiruan, okay. gini. Masalah kalau kita tiru pattern tak apa, tak dosa. Macam bib. Bib apa dia buat apa? Dia tiru bib orang lain juga dah. Kan? Kau dia magi atas langit tiba-tiba dia perekop bib yang pertama. Dak juga. Spetang ada poket depan ni. Dia ya, tiru orang okay, juga, dia juga. Maka tiru atas tiru atas tiru kopi ori ni ke mana? Ambo tiru dah ambil lah. dia, Jom, muka comel pattern dia. Tak apa, tapi jangan ambil jenama dia. Ah, uh, Adidas, kita ambil Adidas gitu. Tak boleh. Nyanyolah sebab hak adalah harta. Tu kaedah dia. Hak milik adalah harta. Misalnya kata pattern lagu ni, ah oh, ni hak milik tu. Maka tak boleh tiru jenama tu. Kalau nak buat muka lain, nama ah uh, Adidas. Uh, tidak uh, Abi ikut nama kau dia, nampak. Maka kau dia boleh nampak sangat. Sebab dia pun tiga orang lain juga. Zik kau bubuh gapo dia, jong gapo dia. Kebanyakannya tiga atas tiga juga. dia ubah sikit-sikit saja. Maka idea ni tak apa boleh tak ada masalah apa. Jangan nampak betul-betul tiru ambil betul lama. Eh, lagu tu tak boleh. Tapi kopi ori ni tiru 100%. Tak boleh lah dengan nama-nama tak boleh. Eh. Kalau dia beli dah, nak kata lagu mana. Nah. Salah tak minta maaf lah kalau ganggu. Dah Kaso mas nak tanya masa semaya asar takdir, rekak ketiga, hu seluar ambo patuh, cabut seluar ambo. Dok gagah dengan zik ya masa rakaat kepak. Tak cabut seluar tapi hu tu patuh. Semaya dok soh-soh dok semaya lagu ni. Ambo nak tanya tanya ceramah, payah soalan lagu ni orang okay, nak pilih. Ha, oh, lagu ni jadi nak pelepas angin juga. Selagi mana tak terombak, seluar tu seluar tu tu menutup aurat yang wajib maka hukum dia sah nah oh, ha lagu tu sekali pecabuk zip pun dia boleh tutup dia pergi dia tutup kau dia hukum dia sah semaya tu tak syarat cabut hukum tu batal dah semaya nah mohon ijazah selawat lebih daripada 3000 kali sehari Allah semangat dah ni nak lebih daripada 3000 kali jadi hamba beri ijazah selawat nak banyak banyaklah hok hamba terima nah Iaitu selawat ibnu mahshish selawat abdul salam ibnu mahshish iaitu selawat ibnu bashish ni guru pada abu hasan shazili orang moroko selawat dia boleh kira juga panjang dibaca 5000 kali sehari selawat tu selawat tu panjang dan dibaca 5000 kali sehari hamba terima selawat ibnu mahshish Perhabis dalam masa sehari 5000 kali sehari Nah, hamba terima daripada Syekh Hazim Abu Ghazalah. Syekh Hazim Abu Ghazalah anak murid kepada Abdul Qadir Isa. Syekh Abdul Qadir Isa pengarang kitab Haqa ikut tasawuf. Nah, ha. Syekh Abdul Qadir Isa ni dia ambil daripada guru dia Syekh Muhammad At-Tilmisan. Nah, Syekh Muhammad Al-Hashimi Al-Hashimi Atil Misani. Jadi yang ijazahlah. Bagi siapa-siapa dia terima dulu Nak beramah carilah masuk molek 5,000 kali sahaja Salawat Ibn Masjid nah, Tengoklah salawat tu panjang mana ha, Tahu dah langit tu tinggi kau rendah Nah Ambo tak ada selawat 3000 kali sehari ni. Nah, ha, hok secara Ijazah dengan dengan angka lagu tu 5000 rambut terima selawat Ibnu Masysyish. Nah. Boleh ada ijazah kaifiat sujud sawi, ijazah juga sujud sawi. Sujud sawi ni kita nak sujud selepas pada baca tahiyat habis nak sujud, kita niat saya nak sujud sawi dan niat dalam hati kita nak sujud sawi maka kita pun sujud dua kali lepas waktu tu wisaalah. Gana cara mudah nak ajar budak lima tahun mengenai email dengan kodok-kodok. Ajar kepada dia maksud kodok-kodok adalah kita percaya semua yang berlaku adalah Tuhan yang buat. Percaya lagu tu? Ya. Cikgu nak mengajar lah ni pun Tuhan yang buat. Ya awak jadi pandai. Ya Tuhan buat berlaku. Biar awak percaya lagu tu. Tak apa lah, tu beres lah. Benda tu baik ataupun buruk semua Tuhan buat belaka. Sebab makhluk tak boleh membuat sesuatu apa pun. Tuhan yang membuat segala-galanya. Nah, eh. ha pegah tu. Tuhan yang buat segala-galanya. Makhluk tak ada apa-apa. Ha gitu. Ayat Al-Quran eh, jika niat zikir, adakah tetap berdosa jika baca tak ikut tajwid? Kebanyakannya apabila ayat Quran itu kita buat wiri, Biasanya dibaca dengan tidak bertajwid Kerana apa? Kerana kita niat sebagai zikir Apabila zikir Sunat saja bertajwid Sebagaimana bahasa Arab Orang tak kecek dengan tajwid Men anta No ha bertajwid kecek selok lah Yang kecek Ismuka kau kau dia semak kau, Dia nak baca lagu tu ya sebab apa? Sebab jadi bahasa Arab. Nah. Ha. Jadi apabila niat jadi wiri, kebanyakan okay, kalau orang ada wiri panjang-panjang, baca Al-Quran dia cepat. Sebab apa? Sebab dia jadi ke wiri dia. neh. wiri ni niat jadi wiri dia. Nah. Ha. Gitulah. Wallahu a'lam ikhlas zahir batin wa ila hadratin nabi.